Assalamualaikum dan salam sejahtera pelajar-pelajar sekalian. Cikgu harap pelajar-pelajar sihat dan ceria. Pada hari ini, kita akan belajar satu lagi slot ya untuk PT3 Bahasa Melayu. Dan nama cikgu ialah Cikgu Nur Rashidah binti Mat Kushairi dari Sekolah Menengah Sains Pasir Putih. Dan kita akan belajar kaedah mencari isi utama karangan yang tepat iaitu karangan fakta. Baiklah pelajar-pelajar sekalian, kita akan belajar pada hari ini standard kandungan dan standard pembelajaran pada hari ini seperti berikut. Standard kandungan 3.4 iaitu menulis untuk menghasilkan sesuatu, penulisan secara terangsang. Standard pembelajaran 3.4.1 iaitu menulis kerangka penulisan dengan menyusun isi secara terangsang. Seterusnya, pelajar-pelajar sekalian, kita pada akhir pembelajaran, pelajar akan dapat pertama, objektifnya ialah membina kerangka penulisan. Yang kedua, menyusun isi secara terangsang. Seterusnya, pelajar-pelajar, tema yang cikgu pilih pada hari ini adalah tema 2, Bersih Selalu, Sihat Sentiasa, bertajuk Fobia Tanpa Telefon Bimbit. Dan pelajar-pelajar boleh rujuk ya dalam buku teks Tingkatan 3, muka surat 22. Seterusnya, pelajar-pelajar, tajuk kita ialah tentang tema nomor fobia tanpa telefon bimbit. Apakah itu nomofobia? Perkataan ini kita jarang dengar ya pelajar. Tetapi dalam buku teks dinyatakan tentang fobia tanpa telefon bimbit. Apakah itu nomofobia? Fobia yang kita tahu ialah ketakutan ya seseorang. Apakah itu nomofobia? Iaitu membawa maksud seseorang itu takut dengan ketiadaan telefon bimbitnya sehingga menjadi satu kesemestian telefon bimbit dalam hidup. Perkataan fobia itu sendiri membawa maksud fobia, ketakutan ataupun ketakutan yang melampau. Contohnya, kita takut kepada lipas, kita takut kepada cicak, kita takut kepada haiwan berbulu seperti kucing. Itu adalah fobia. Dan nomofobia itu ialah fobia tanpa telefon bimbit. Baik, kita lihat ciri-ciri nomofobia. Adakah kita ada ciri-ciri tersebut? Cuba tengok ya, cikgu akan sebutkan. Ciri-ciri nomofobia ialah seseorang itu akan panik tanpa telefon bimbit. Telefonnya tidak ada di depan mata, akan tercari-cari. Itulah ciri-ciri nomofobia. Dan pada ketika ini, nomofobia juga tidur bersama telefon dan bangun tidur terus mencari telefon. Adakah anda meletakkan telefon di bawah bantal sebelum tidur? Adakah anda meletakkan telefon di tepi anda apabila anda ingin tidur? Itu adalah antara ciri-ciri nomofobia. Pelajar-pelajar sekalian, apabila kita tidur dengan telefon bimbit di tepi kita, terdapat kajian menyatakan, terdapat pendapat menyatakan telefon mempunyai gelombang yang boleh merosakkan sel-sel dalam tubuh badan kita, terutamanya otak. Jadi untuk kesihatan kita, letak jauh sedikit telefon daripada tempat tidur ataupun tempat yang lebih jauh supaya kita selamat. Seterusnya, ciri-ciri nomofobia, emosi seseorang itu terganggu jika tiada capaian internet. Memang pada masa sekarang, apabila kita belajar secara PDPR, secara talian maya, sudah pastilah talian internet itu penting. Ya. Emosi terganggu. Kita tidak dapat melaksanakan pembelajaran atas talian dan sebagainya. Itu mungkin berlaku. Tetapi sekiranya emosi terganggu, untuk kita terus berada dengan telefon bimbit, itulah ciri-ciri nomofobia. Seseorang yang mempunyai ciri-ciri nomofobia juga asyik mengemaskini statusnya sama ada dalam WhatsApp ataupun dalam Facebook. Dan
Seseorang juga dikatakan mempunyai ciri-ciri nomofobia apabila menggunakan telefon melebihi 4 jam sehari. Di manakah ciri-ciri nomofobia ini? Cuba rujuk buku teks kita pada muka surat 22, diberikan inilah ciri-ciri nomofobia. Tetapi kita kena ingat ya, fobia yang keterlaluan atau melampau terhadap telefon bimbit barulah dikatakan seseorang itu mempunyai nomofobia, sebab kita tahu pada masa sekarang telefon menjadi satu keperluan dan bukan lagi kehendak, sebab pelajar-pelajar memerlukan untuk membuat pembelajaran secara talian di rumah. Baiklah, seterusnya pelajar-pelajar sekalian. Sebelum kita belajar mengenai mencari isi utama karangan, cikgu akan ulang semula format karangan fakta. Untuk menulis karangan fakta, kita mesti mengikuti format yang betul dan tepat. Kerana pada hari ini kita akan belajar kaedah menulis karangan yang tepat, terutamanya dalam mencari isi utama. Format yang pertama untuk karangan fakta pertama ialah pendahuluan. Ya, untuk menulis pendahuluan mesti mempunyai apa pelajar-pelajar? Definisi. Dinyatakan definisi tajuk. Definisi diberi berdasarkan kehendak soalan. Contohnya, remaja. Apakah definisi remaja? Remaja boleh didefinisikan sebagai golongan yang berusia antara 13 hingga 18 tahun. Itu contoh definisi. Apakah definisi gejala sosial? Gejala sosial ialah kesalahan tingkah laku dan kebiasaannya dilakukan oleh para remaja. Baik, selepas kita menyatakan definisi dalam pendahuluan, nyatakan pula ungkapan tokoh. Siapakah tokoh yang kita boleh sebut tokoh? Sekiranya kita menceritakan dalam karangan pelajar tu menceritakan tentang pendidikan, isu-isu pendidikan. Jadi kita boleh ambil nama tokoh tersebut, Menteri Pelajaran Malaysia, dan sebutkan kata-kata ataupun ucapan beliau yang berkaitan dengan tajuk kita. Selepas memberikan ungkapan tokoh, tulislah kehendak soalan. Kehendak soalan perlu dinyatakan dalam pendahuluan untuk memberitahu cikgu yang memeriksa karangan, untuk memberitahu pemeriksa inilah soalan yang akan anda jawab dan anda akan berikan isi dalam karangan tersebut. Seterusnya, format yang kedua ialah isi. Baik, dengar dengan hati-hati dan cuba faham ya pelajar. Untuk menulis isi utama mesti mengikut turutan yang cikgu berikan di sini. Ya, dalam slot yang lalu cikgu sebutkan juga format karangan. Kerana kita perlu mengikut format karangan untuk menghasilkan karangan yang mantap dan cemerlang. Baik, untuk menulis isi utama, berapakah jumlah isi untuk karangan PT3? Ya, antara 3 hingga 4 jumlah isi. Baiklah, untuk setiap perenggan isi perlu ikut turutan seperti berikut. Ini cikgu beri panduan ya. Yang pertama, perlu menulis isi utama. Selepas isi utama, perlu menulis huraian. Selepas menulis huraian, perlu memberi contoh kepada huraian yang kita telah nyatakan. Kemudian, dinyatakan peribahasa atau ungkapan menarik yang berkaitan. Kemudian, dinyatakan ayat simpul. Baik, pelajar-pelajar sekalian, kenapa cikgu warnakan merah di sini isi utama? Inilah yang kita akan belajar pada hari ini. Kita akan belajar kaedah mencari isi utama dengan betul dan tepat. Ingat ya, huraian adalah berdasarkan isi utama. Contoh akan berdasarkan huraian, peribahasa berdasarkan penerangan sebelumnya dan ayat simpul berdasarkan isi utama ataupun kehendak soalan. Jadi semua ini berkaitan, berhubung kait. Jadi, oleh itu, kita perlulah memberikan isi utama
dengan betul dan tepat terlebih dahulu untuk mendapatkan huraian contoh, peribahasa dan ayat simpul yang tepat, barulah karangan perenggan isi kita tersebut betul tepat. Barulah kita diberi markah yang sepatutnya dalam aspek pemarkahan sekiranya kita menduduki sesuatu pentaksiran. Sekiranya isi utama salah, seterusnya ayat-ayat dan huraian contoh, peribahasa dan ayat simpul seterusnya sudah pasti salah. Ya, ibarat kepala kereta api lah isi utama ni. Jadi yang lain itu ialah gerabak-gerabaknya. Salah terjatuh, tergelincir kepala kereta api, isi-isi ataupun gerabak yang lain juga akan jatuh. Ya, boleh faham ya apa yang telah cikgu ungkapkan di sini. Baik. Apabila kita membuat 3 atau 4 perenggan isi, maksudnya dalam setiap tu ulang kembali isi utama, huraian contoh, peribahasa, ayat simpul. Untuk perenggan ketiga, ulang semula isi utama, huraian contoh, peribahasa dan ayat simpul. Begitulah seterusnya supaya karangan kita ini mantap dan cemerlang. Baiklah pelajar-pelajar, penutup. Yang terakhir ialah penutup. Dalam penutup karangan mesti dinyatakan saranan. Saranan maksudnya siapa yang perlu membuat apa. Tindakan, tindakan apa. Harapan, nyatakan harapan supaya agar contohnya sesuatu itu dapat diatasi ataupun dimantapkan lagi pada masa akan datang. Jelas ya format karangan, perlu ada pendahuluan, perlu ada isi dan perenggan isi menurut yang cikgu utarakan tadi dan perlu ada penutup. Itu ialah keseluruhan format karangan. Pada hari ini kita akan belajar untuk menulis ya kaedah menulis isi utama. Bukan sahaja kaedah menulis tetapi cara ya cikgu akan memberikan panduan cara mencari isi utama dan juga cara menulis isi utama yang betul dan tepat. Seterusnya pelajar sekalian. Ya, kaedah menulis isi utama yang tepat. Okey, cikgu berikan di sini supaya kita nampak ya kaedah menulis isi utama yang cepat bagaimana. Okey, pelajar-pelajar mesti ada pertama penggunaan penanda wacana di awal ayat. Ya, cikgu pernah sebut dalam slot sebelum ini penggunaan penanda wacana. Apakah itu penanda wacana? Antaranya selain itu, seterusnya, di samping itu dan untuk isi terakhir, akhir sekali. Terdapat banyak penanda wacana dan kita mesti ingat untuk digunakan dalam karangan ya. Pertama sekali mesti ada penanda wacana di awal ayat. Awal ayat ingat isi utama ialah ayat pertama dalam perenggan isi dan digunakan penanda wacana terlebih dahulu. Seterusnya kehendak soalan iaitu menjawab kehendak soalan dengan tepat. Cikgu minta kepada pelajar biasanya gariskan kehendak soalan. Apabila kita mendapat soalan walaupun bukan dalam pentaksiran, ya, latihan yang cikgu beri dalam talian ataupun latihan di dalam kelas, gariskan kehendak soalan. Bukan gariskan semua soalan. Maksudnya kehendak soalan utama yang penting. Kemudian mesti ditulis lengkap ya ayat isi utama itu. Mesti mempunyai subjek, mesti mempunyai predikat. Cikgu apa pula subjek dan predikat? Sebenarnya biasa ayat yang kita buat. Tetapi subjek ialah pelaku. Siapa? Predikat ialah penerang kepada subjek. Kesalahan, kesilapan yang sering pelajar-pelajar buat di dalam kelas menulis karangan dalam pentaksiran ialah isi utama ada predikat tetapi tiada subjek. Bagaimana nak beri markah apabila ayat itu telah menjadi ayat yang tidak gramatis? Iaitu ayat yang tidak lengkap. Okey? Seterusnya ditulis dalam satu ayat yang lengkap dan gramatis. Itu ada penanda wacana, subjek, predikat tadilah. Kemudian ditulis pada ayat permulaan perenggan isi karangan.
Ayat pertama dalam perenggan isi, itu ialah isi utama. Dan isi mesti isi yang baharu dan tidak berulang daripada aspek isi yang sama. Contohnya, dalam perenggan isi yang pertama, kita ambil aspek sosial. Kita kata peranan ibu bapa dalam mengatasi gejala sosial. Perenggan yang kedua, kita masih sentuh sosial, iaitu peranan ibu bapa memberi kasih sayang. Di atas kita bagi peranan ibu bapa memberi didikan agama. Yang kedua kita buat kasih sayang. Sebenarnya masih dalam aspek yang sama dan dikira sebagai isi yang berulang. Isi yang berulang tidak lagi boleh dinilai untuk diberi markah. Ya, sebab itu pelajar-pelajar ya, kita mesti ambil isi yang berbeza supaya tidak berlaku isi yang berulang. Ini ialah masalah yang selalu berlaku dalam kalangan pelajar. Isi berulang, tidak ada subjek dan predikat. Jadi pada hari ini marilah bersama cikgu. Ya, cikgu akan beri panduan dan kaedah untuk mencari isi utama dengan tepat. Seterusnya pelajar-pelajar sekalian. Ya, okey, cuba lihat ya rajah yang cikgu berikan di sebelah. Arah mata angin. Baik. Biasanya anda melihat arah mata angin ini dalam pelajaran geografi. Iaitu utara, barat, timur, selatan. Ya, cikgu akan gunakan kaedah ini ya untuk pelajar-pelajar sekalian. Ya, cikgu dah gunakan kaedah ini untuk pelajar di sekolah cikgu dan insya-Allah alhamdulillah berkesan membantu ya pelajar-pelajar dalam mencari isi utama. Baiklah, daripada arah mata angin ini, cikgu akan tukarkan kepada kaedah mencari isi utama bagi sesuatu karangan, terutamanya karangan fakta. Seterusnya, pelajar-pelajar sekalian. Baik, daripada arah mata angin tadi, cikgu tukarkan kepada kaedah pemetaan isi karangan. Cuba lihat di sini. Cikgu letakkan warna biru dan warna merah jambu. Terdapat empat aspek yang utama, iaitu ekonomi, sosial, politik, agama. Dan terdapat empat aspek tambahan lagi, iaitu pendidikan, undang-undang, sains dan teknologi serta masyarakat. Ini ialah cara dan panduan. Okey, apa yang pelajar-pelajar boleh buat ialah ingat. Kalau boleh hafal sedikit. Ekonomi, sosial, politik, agama. Pendidikan, undang-undang, sains dan teknologi ataupun masyarakat. Kaedah ini kita guna untuk digunakan sebagai panduan untuk mencari isi utama. Ingat ya, isi utama apabila kita menulis karangan. Ya, kalau pelajar-pelajar boleh salin. Dan letakkan dalam buku karangan. Selepas ini cikgu akan terangkan bagaimana menggunakan kaedah-kaedah pemetaan isi karangan berdasarkan apa yang telah cikgu terangkan ya untuk kaedah pemetaan isi karangan. Seterusnya pelajar-pelajar sekalian. Apabila kita ingin membuat karangan, menjawab karangan, kita harus tahu bentuk-bentuk soalan karangan fakta. Kenapa ya cikgu ulang-ulang balik? Sebab semua ini ada kaitannya yang cikgu akan terangkan selepas ini. Karangan ya boleh berbentuk soalan seperti ini. Apakah faktor-faktor? Contohlah apakah faktor-faktor pencemaran alam sekitar? Nyatakan punca-punca. Nyatakan sebab-sebab berlakunya gejala buli, contoh ya. Jadi kita tahu faktor, punca dan juga sebab adalah benda yang sama ya. Tapi dia boleh ayat itu boleh berbeza. Bukan untuk kelirukan pelajar tetapi kita mesti faham kalau faktor, punca, sebab ialah daripada benda yang aspek yang sama. Soalan juga boleh berbunyi seperti nyatakan kelebihan ataupun nyatakan faedah-faedah. Contohnya nyatakan faedah-faedah pelancongan kepada negara. Apakah faedah pelancongan kepada negara? Biasanya dapat mendatangkan pendapatan
kepada negara menyediakan peluang pekerjaan, banyak lagi ya. Baiklah, soalan boleh juga menyentuh nyatakan usaha-usaha. Apakah cara-cara mengatasi? Nyatakan langkah-langkah menangani. Kita kena ingat dalam soalan penulisan karangan biasa diberi pernyataan terlebih dahulu kan ya, dan selepas itu baru di soal dalam bentuk yang begini. Ingat ya pelajar-pelajar, soalan boleh tanya faktor, punca, sebab, kelebihan, faedah, kesan, usaha-usaha ataupun cara-cara mengatasi ataupun langkah-langkah. Ingat, kita dalam pembelajaran karangan fakta. Sebab tu cikgu berterangkan begini, kalau kita buat karangan kepihalan atau cerita, kaedah ini memang tidak sesuai. Ya. Baiklah pelajar-pelajar sekalian. Apabila cikgu terangkan tadi bentuk-bentuk soalan karangan, ya, cikgu boleh wujudkan jadual pemetaan isi utama. Ya. Kita lihat tadi arah ataupun pemetaan isi, cikgu bagi ekonomi, sosial, politik, agama, undang-undang, pendidikan, sains, teknologi dan juga masyarakat. Ingat ya. Okey, di sebelah yang turun ke bawah inilah aspek. Aspek isi karangan yang boleh kita pilih. Panduan isi karangan yang kita boleh pilih. Kemudian laju ke sebelah sana, kita lihat terdapat kehendak soalan. Ha, yang cikgu berikan tadi. Kehendak soalan. Faktor-faktor, punca-punca, kesan-kesan. Baik. Kita boleh kaitkan begini. Apakah faktor-faktor, punca-punca dari aspek ekonomi? Apakah kesan-kesan kepada aspek ekonomi? Apakah kelebihan kepentingan faedah kepada ekonomi negara contohnya? Apakah langkah-langkah menangani dari segi ekonomi? Selepas ini, cikgu akan terangkan satu persatu. Ayat, frasa, apakah yang kita nak sebut apabila kita memilih aspek ekonomi, sosial, politik atau agama. Okey, cuba kita lihat di sini ya, aspek sosial. Cikgu beri contoh. Apakah faktor-faktor dari aspek sosial? Ha, kita kaitkan begitu. Apakah kesan-kesan kepada sosial? Ya, tengok tu, tengok kehendak soalan tu. Dan juga aspek isi. Apakah kelebihan kepentingan faedah-faedah kepada sosial? Apakah langkah-langkah menangani dari aspek sosial? Seterusnya, cikgu pilih aspek agama. Soalan boleh tanya apakah faktor-faktor punca-punca dari aspek agama. Contohnya, gejala sosial. Lah, ya. Apakah kesan-kesan gejala sosial kepada aspek agama? Apakah kelebihan? Kali ini tak ada. Ya. Bila benda yang negatif, gejala sosial dan sebagainya, tak adalah kelebihan. Okey. Seterusnya, langkah-langkah menangani, cara-cara mengatasi dari aspek agama. Jadi, kita gabungkan aspek untuk mencari isi utama, bentuk-bentuk soalan dan seterusnya kita dapat hasilkan jadual pemetaan isi utama. Bukan setiap kali kita nak menjawab soalan, kita perlu isi ya, jadual pemetaan isi utama. Biasanya di awal persekolahan, ya, untuk bulan pertama dan kedua, apabila saya memperkenalkan karangan fakta dan kaedah mencari isi utama, saya akan minta, ya, cikgu akan minta pelajar-pelajar untuk isi setiap petak dalam jadual tersebut. Kita berilah tajuk isu contohnya pencemaran alam sekitar, gejala sosial dalam kalangan remaja. Jadi, pelajar-pelajar akan membuat latihan mengisi, mencari isi utama yang betul dan tepat terlebih dahulu sebelum mula menulis sebuah karangan. Baiklah, pelajar-pelajar sekalian. Tujuan pemetaan isi karangan. Kenapa kita membuat pemetaan isi karangan? Kenapa kita membuat jadual? Cikgu tekankan di sini ialah supaya mudah mencari isi utama. Agar tidak terpesong daripada kehendak soalan. Apa yang soalan tanya, yang itulah yang pelajar jawab. Ya. Seterusnya, supaya isi utama dapat diberikan dengan betul dan tepat.
supaya tidak berlaku isi yang berulang atau bertindan. Tujuan pemetaan isi karangan itu juga supaya murid dapat menulis isi utama karangan dengan tepat dan memastikan huraian serta contoh yang betul tepat dapat diberikan selepas menulis isi utama. Memastikan murid memperoleh hasil karangan yang cemerlang. Jadi di sini semua cikgu lah, semua guru nak membantu pelajar untuk menghasilkan tugasan dengan cemerlang dan juga dengan baik. Seterusnya pelajar-pelajar sekalian. Okey, aspek isi utama. Tadi cikgu ada sebut ya. Kalau kita memilih aspek ekonomi, sosial dan sebagainya, apakah frasa atau perkataan yang kita akan gunakan dalam membina ayat isi utama? Ini cikgu dah bagi dan boleh digunakan untuk menulis isi utama. Kalaulah anda memilih aspek ekonomi, pertama sekali kita boleh sentuh atau menggunakan perkataan atau frasa ini, iaitu penyediaan dana, sumber kewangan bagi membantu melaksanakan sesuatu tindakan, yang mengadakan program atau bertindak dalam mengatasi sesuatu. Okey, peranan siapa? Subjeknya siapa? Subjeknya ialah pihak kerajaan ataupun pihak berkenaan. Ya, badan-badan yang menguruskan sesuatu berkaitan dengan ekonomi. Dalam ekonomi juga, kita boleh guna ayat meningkatkan kemudahan infrastruktur, pendapatan ataupun sumbangan terhadap sektor tertentu. Contoh ayatlah ya, pihak kerajaan menyediakan peruntukan untuk membangunkan sektor pelancongan di negara ini untuk menjana pendapatan contohnya. Jadi, subjek di sini ialah pihak kerajaan. Ya, apabila kita memilih aspek ekonomi. Seterusnya, kalau kita memilih aspek sosial, apakah ayat yang kita nak gunakan untuk isi utama? Ingat ya, kita sekarang ini nak cari isi utama. Untuk sosial, kita boleh sentuh peranan ibu bapa. Kenapa ibu bapa? Sebab remaja, masyarakat dibesarkan di dalam rumah dan duduk dalam institusi keluarga. Ya, kerana masalah bermula di situ, penyelesaian juga bermula di situ. Itu aspek sosial, peranan ibu bapa. Berkaitan dengan sosial juga terdapat peranan atau pengaruh rakan sebaya. Kalau kita bercerita tentang gejala sosial, contohnya ya, peranan atau pengaruh rakan sebaya. Ada yang pengaruh baik, ada juga yang membawa pengaruh buruk. Seterusnya dalam aspek sosial ialah sikap remaja itu sendiri. Mempunyai jati diri atau tidak, mempunyai pemikiran yang matang atau tidak. Itu ialah aspek sosial. Baiklah pelajar, seterusnya kita lihat aspek isi utama yang lain. Baiklah, ya, aspek seterusnya dalam mencari isi utama ialah aspek politik. Apabila kita menulis aspek politik menyentuh peranan pihak kerajaan, mengambil tindakan, apakah tindakan yang dilakukan oleh pihak kerajaan? Membuat pemantauan, adakah diadakan pemantauan untuk mengatasi sesuatu isu atau masalah yang berlaku dalam negara, dalam kalangan masyarakat ataupun dalam kalangan murid di sekolah. Memainkan peranan tertentu. Contohnya soalan gejala sosial, jadi kita boleh kata pihak kerajaan perlulah mengambil tindakan untuk mengatasi gejala sosial yang berleluasa pada masa ini. Itu contoh kalau kita mengambil isi dalam aspek politik. Inilah ayat-ayat yang kita boleh guna, frasa yang kita boleh tulis dan perlulah digabungkan dengan kehendak soalan. Cikgu akan terang selepas ini. Kemudian kita lihat aspek agama ya, pelajar-pelajar sekalian. Didikan agama oleh ibu bapa. Walaupun kita sebut perkataan ibu bapa itu, kita tidak mengulang. Ya, ini aspek agama. Kita tidak mengulang isilah ya, ini aspek agama. Penerapan akhlak, iman dalam diri
anak-anak, dalam diri remaja. Sebab remaja ni banyak masanya diluangkan di sekolah, di rumah, maaf cikgu. Ya, di rumah dan juga di sekolah. Tapi kita lihat fokus kepada ibu bapa yang memainkan peranan yang utama. Seterusnya, insan lebih berpegang kepada nilai-nilai murni. Maksudnya didikan agama itu menjadikan remaja, anak-anak ini ada nilai-nilai akhlak yang baik. Mengamalkan amalan yang positif, amalan yang baik dan positif dalam hidup mereka. Jadi ini boleh digunakan sebagai isi utama dalam kita menulis karangan. Baiklah pelajar-pelajar sekalian. Kita lihat aspek isi utama yang seterusnya. Terdapat empat lagi, iaitu undang-undang. Kita boleh guna perkataan atau frasa penguatkuasaan undang-undang. Siapa yang membuat penguatkuasaan ini? Pihak berkuasa, pihak polis. Dan membuat pemantauan oleh pihak berkuasa untuk mengatasi masalah, sesuatu isu yang timbul. Kita boleh kata mengadakan, meningkatkan, bukan tiada, ada pemantauan, ada undang-undang yang telah dilaksanakan, cuma kita kena kuat kuasakan lagi undang-undang dan peraturan. Kena buat pemantauan oleh pihak berkuasa, contohnya rondaan ataupun siasatan sekiranya terdapat kes yang berlaku. Kemudian membuat tindakan oleh pihak berkuasa. Pihak berkuasa perlu menerima aduan dan bertindak mengatasi aduan tersebut. Contohnya jika ada gejala buli, jika ada kes-kes penderaan, maksudnya pihak berkuasa mengambil tindakan sekiranya ada pihak memberi aduan, terus menyiasat dan terus menahan. Dalam aspek undang-undang ini juga, pihak berkuasa boleh buat apa? Boleh meningkatkan kadar denda ataupun hukuman penjara untuk mengelakkan sesuatu daripada terus berleluasa. Baiklah pelajar-pelajar, itu kalau anda memilih aspek undang-undang. Sekiranya kita ingin menjawab karangan, kita lihat aspek pendidikan. Okey, kalau kita melihat aspek pendidikan, yang kita sentuh ialah peranan guru-guru ataupun pihak sekolah. Ayat terperasa ini boleh guna penguatkuasaan peraturan sekolah. Sekolah mempunyai peraturan. Jadi untuk mendidik disiplin dan sebagainya bermula di sekolah melalui penguatkuasaan peraturan sekolah. Pihak sekolah, pihak guru juga akan mendidik pelajar-pelajar di sekolah tentang akhlak dan juga nilai-nilai murni. Jadi kita lihat aspek pendidikan juga boleh digunakan untuk mencari isi utama karangan. Kita lihat pula aspek sains dan teknologi. Pada masa sekarang, bidan sains dan teknologi mempunyai pengaruh kesan yang besar kepada semua keseluruhan masyarakat, terutamanya remaja. Baiklah, apabila menyentuh bidang sains dan teknologi, kita melihat peranan dan juga pengaruh internet. Kita melihat peranan dan juga pengaruh media masa. Kepada siapa? Kepada pelajar-pelajar. Kepada masyarakat. Seterusnya, dalam aspek sains dan teknologi, kita boleh membuat kawalan dan tindakan pihak kerajaan terhadap penggunaan internet dan juga terhadap siaran ataupun maklumat yang dipaparkan oleh media masa. Sekiranya berlaku sesuatu isu atau masalah dalam masyarakat, kita boleh gunakan peranan sains dan teknologi untuk membantu mengatasi sekiranya aspek tersebut bermula daripada pengaruh-pengaruh negatif dalam bidang sains dan teknologi. Seterusnya, masyarakat. Dalam kehidupan seharian kita pada hari ini, masyarakat semakin mementingkan diri sendiri, materialistik dan sebagainya. Ini masalah yang berlakulah. Tidak semua masyarakat sebegitu. Tetapi apabila berlaku isu-isu berkaitan dengan masyarakat,
aspek karangan, isi utama yang kita boleh ambil ialah kita boleh tulis keprihatinan masyarakat ataupun tanggungjawab masyarakat ketika ini. Peranan masyarakat sama ada mengambil tindakan, membuat aduan atau membantu. Terdapat kes-kes penderaan kanak-kanak yang berlaku dalam kejiranan. Tetapi jiran sebelah tidak ambil tahu yang kita tahu, ya, akan berlaku kematian dan sebagainya. Seterusnya pelajar. Okey, baiklah pelajar-pelajar, atas sesuatu isu soalan boleh dinyatakan dalam banyak bentuk dan kita lihat kepelbagaian kehendak soalan. Contoh isu yang kita ambil ialah isu tema kita pada hari ini iaitu nomofobia. Satu, apakah faktor-faktor yang boleh menyebabkan berlaku gejala nomofobia dalam kalangan remaja pada masa ini? Soalan boleh tanya, nyatakan kesan-kesan nomofobia kepada remaja. Soalan boleh minta bincangkan ya langkah-langkah bagi mengatasi gejala nomofobia pada masa kini. Jadi kita lihat terdapat tiga kehendak soalan untuk satu isu. Seterusnya pelajar-pelajar sekalian. Ya, seterusnya kita lihat tugasan soalan karangan pada hari ini. Pada masa kini, penggunaan gadget dalam kalangan remaja terutamanya telefon pintar menjadi satu kemestian. Namun, menjadi kebimbangan para ibu bapa sekiranya berlaku gejala nomofobia. Soalannya, apakah langkah-langkah yang perlu dilakukan untuk mengatasi gejala nomofobia dalam kalangan remaja? Cuba lengkapkan tugasan ini ya, seperti yang telah cikgu berikan kaedah mencari isi utama sebelum ini. Seterusnya, ya, untuk contoh rangka karangan sosial. Pelajar-pelajar sekalian, seterusnya ialah rumusan isi utama karangan. Ya, langkah-langkah bagi mengatasi gejala nomofobia dalam kalangan remaja. Aspek sosial anda boleh sentuh peranan ibu bapa memberikan didikan dan mengawal remaja. Aspek agama, peranan ibu bapa dalam memberikan didikan agama. Aspek pendidikan, peranan guru-guru memberikan didikan di sekolah ya, dalam nilai-nilai murni juga amalan-amalan yang terbaik. Seterusnya, aspek sains dan teknologi. Pihak kementerian atau badan berkaitan perlulah mengadakan satu mekanisme atau pemantauan untuk mengatasi gejala nomofobia dalam kalangan remaja. Dan anda gunakan ayat ini, binalah ayat lengkap berserta dengan penanda wacana dan sebutkan juga ayat soalan yang diberi dalam ayat isi utama yang anda nyatakan. Baiklah pelajar-pelajar sekalian, rumusan pembelajaran pada hari ini. Cikgu amat mengharapkan agar anda mendapat ilmu, mendapat manfaat ya tentang kaedah-kaedah. Ya, kerana adanya panduan dia dapat memahami dan menguasai kaedah menulis isi utama karangan secara pantas dan betul. Pelajar menguasai aspek pemerengganan karangan, terutamanya dalam mencari isi utama secara mudah dan terancang. Pelajar dapat menulis isi utama dengan betul dan tepat. Anda dapat menulis karangan fakta dengan cemerlang, insya-Allah. Seterusnya, sebelum cikgu mengundurkan diri, terimalah serangkap pantun. Merah warna buah jambu, manis rasa si buah longan. Atas usaha anda tanpa jemu, skor A pasti dalam tangan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala.